Malaysia Airport Holdings Berhad MEHB memperuntuk lebih RM250 juta untuk tempoh 3 tahun bagi menaik taraf sistem pengendalian bagasi di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Pengurus Besar Komunikasi Korporatnya Nik Anis Nik Zakaria berkata proses menaik taraf itu dijalankan secara berperingkat dan dijangka selesai pada 2022. KLIA baggage handling system is about 20 years old now. So there are plans for us to upgrade and do the replacement of the total baggage handling system at KLIA. So we are truly fully committed to make sure that the KLIA baggage systems are replaced to newer technology so that we can provide the best services on the baggage handling system to our passengers. Jelasnya, tempoh perjalanan bagasi pertama penumpang bermula dari pesawat ke bahagian tuntutan bagasi mengambil masa 15 minit. Pihak MEHB sedang dalam usaha meningkatkan kecakapan sistem bagasi supaya tempoh penunggu dapat diminimalkan.